Assalamualaikum kawan-kawan. Hai. Bab 2, asas nombor, praktiskan diri 2.1D. Nombor 2, markah Alex Wong dalam mata pelajaran sejarah, matematik dan bahasa Melayu ialah 82 asas 9, 234 asas 5 dan 11001 asas 2 masing-masing. Maksudnya 82 asas 9 tu sejarah, 234 asas 5 matematik, 11001 asas 2 tu bahasa Melayu. Berapakah jumlah markah yang diperoleh Alex Wong dalam asas 10? Okey, kita kena cari nilai sejarah. Sejarah tu dia 82. 9 mat dia 234 asas 5, BM dia 11001 asas 2. Okey, kita cari ni semua, cari tukarkan kepada asas 10 sebab dia kata dia nak dalam asas 10, betul tak? Okey, sejarah 82, 9 ni tak payah tulis kat sini, tulis je kat bawah ni, 9, 9, ni kosong, ni 1, jadi ni ikut je step dia, ya. Senang je. 8 darab 9, tambah, biasanya kalau 2, apa-apa nombor yang kat sini, darabkan dengan 9 kosong-kosong, dia akan dapat nilai ni balik. Sebab 9, apa-apa yang nombor yang kuasa dengan kosong, nilai dia 1. Jadi ni kat sini, 72 tambah 2, 74. 74 asas 10. Alright, kita tengok pula matematik. 234 asas 5. 5 kuasa kosong, 5 kuasa 1, 5 kuasa 2. Okey. 5 kuasa 2 tambah 3 darab 5 tambah 4. Walau macam mana sekalipun, kita tak kena buat. Walaupun dia tetap nilai dia nanti jadi 4. Wait juga. Okay. 69. Asas 10. Okay. Kita tengok BM pula. 11001. 22222. 00, 01, 02, 03, 04. Okay. Kat sini pula. 2 pula, taklah 204 darab 1 tambah 1 darab 2 kuasa 3 tambah, kalau macam ni dia memang selalunya macam tak ada nilai. Memang macam tak ada nilai, tapi korang tulis je sebab dia pun termasuk kalau dalam exam dia kalau tak ada, tak ada markah macam tu. Okey. Darab 2. 1. Okey, jawapan dia. Semua ni. Dua puluh lima. Tekan, korang tekan je kalkulator tau. Dah tu korang tambahkan nilai ni, nilai ni, nilai ni. Tambahkan je semua. Sebab dia kata dia nak nilai jumlah markah yang diperolehi Alex Wong. Maksudnya semua. 74 tambah 69 tambah 25. Jawapan dia 168. Memang dalam asas 10 dah. Okay?
Okay, korang boleh tenung dulu. Kalau nak pause, boleh pause. Okey, B pula, apakah beza markah antara mata pelajaran Bahasa Melayu dengan Matematik? Berikan jawapan anda dalam asas 5. Dia nak jawapan dalam asas 5. Okey. Dia nak beza antara Matematik dengan BM. Matematik dia 69. Dia punya BM 25. Okey, tolakkan je ni. Tolakkan 69, tolak 25. Dapat 44. Kita nak tukarkan dia jadi asas 5. Ni kan dah asas 10. Jadi kita tukarkan dia senang je. Sebab dia tak payah ribet-ribet, dia dah memang asas 10. 44 bahagi 5. Bahagi 4. 8 bagi 5. 3. Lepas tu 1 bagi 5. Kosong. Bakinya 1. Okey. Boleh faham tak? Kalau tak boleh faham, tenunglah dulu. Tenung dulu. Okey. Baca dia dari bawah ke atas. Jadi jawapan dia 134 asas 5. Boleh faham? Kalau tak faham, korang boleh pause, tenung dulu. Okey. Sekian, terima kasih. Jangan lupa komen kalau ada apa-apa yang tak kena ke, boleh terus bagi tahu. Terima kasih. Bye-bye.